Kerana sedikit perkembangan sukan, Persatuan Bola Sepak Kedah KFA mahu jumlah pampasan yang setimpal dengan apa yang telah dilaburkan Persatuan untuk Muhammad Akhyar Rashid. Demikian tegas Setiausaha Kehormat KFA Azmirul Anwar Aris berhubung tindakan Persatuan memfailkan tuntutan baru kepada Mahkamah Timbang Tara Antarabangsa Asia AIAC. Menurut Azmirul, walaupun Asian International Arbitration Center AIAC, Mahkamah Timbang Tara membuat keputusan yang memihak kepada KFA, namun beberapa tuntutan yang dikemukakan persatuan itu sebelum ini tidak dimasukkan dalam pampasan yang ditawarkan. Saya masih belum berpuas hati tentang pampasan tersebut sebab tidak dimasukkan ataupun tidak dimasukkan dengan jumlah-jumlah tentang latihan, tentang kita punya perbelanjaan-perbelanjaan yang sebelum-sebelum ini untuk kita menaikkan seorang pemain bola itu sendiri. Jadi kita boleh masuk kali kedua melalui peguam kita telah pun menasihatkan kita dan saya harap kita mungkin boleh menambah pampasan tersebut. Beliau mengakui jumlah pampasan yang dituntut KFA terhadap Akhyar melebihi RM327,000. Jumlah itu jauh lebih tinggi berbanding hanya RM75,000 yang perlu dibayar oleh mana-mana pasukan yang mahu mendapatkan khidmat Akhyar yang masih mempunyai kontrak bersama pasukan Kedah sebelum ini seperti yang diputuskan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Bagi saya tidak bercakap tentang atas sebab emosi atau personal, tetapi saya bercakap tentang profesional dari segi prinsipal. Prinsipal dari segi undang-undang, kita mempunyai ruang-ruang untuk kita kemukakan hak kita dan juga pihak Akhyar itu sendiri dia mempunyai hak dia untuk mengukuhkan hak dia. Jadi bagi kita bergerak profesional. Pada masa sama, Azmirul berkata isu yang dikemukakan oleh KFA terhadap JDT juga masih belum diputuskan oleh FAM. Beliau yang juga Esko Kerajaan Negeri Kedah bercakap kepada pemberita selepas menyampaikan bantuan Pertubuhan Keselamatan Sosial PERKESO kepada keluarga mangsa kemalangan jalan raya di Kuala Kedah Alor Star pagi tadi.